Terima kasih. Untuk sebagian semua persembahan daripada kumpulan Kumpang Jawi khas untuk Dato Aaron Aziz. Sekali lagi berikan tepuk tangan, you alls. Yeah. Tepuk tangan kerana sikit Dato Aaron Aziz datang pantang, you alls. Okay, Kumpang Jawi, take it away. Hai, kumpang. So what do I do? I stand here or what do I do? So this is it. Baik. Yeah. Abang Malik songkok kecil bro. Songkok dia kecil sangat. Abang. Ya Rabbi bin Mustafa. Okey, baiklah Datuk, silakan kita teruskan. Terima kasih atas jauh kumpulan Kumpang Jawi. Thank you. Okey.